Hai, hello, selamat petang. Kita teruskan berita pada hari ini mengejutkan daripada Najib Tun Rasa. Katanya, jawablah Zeti. Najib desak bekas Gabenor Bank Negara Malaysia untuk perjelaskan dakwaan menerima dana 1MDB. Najib Razak mendesak bekas Gabenor Bank Negara Malaysia iaitu Zeti Aziz untuk menjawab pendedahan sebuah portal berita tempatan yang tiba-tiba telah membongkarkan beberapa dokumen yang membabitkan skandal keluarganya yang didakwa pernah menerima dana lebih 100 juta daripada ahli perniagaan kontroversi iaitu Jolo, termasuklah daripada One Malaysia Development Berhad 1MDB ke akaun mereka di Singapura. Kenyataannya berbunyi seperti ini. Sejurus selepas pilihan raya umum ke-14, bekas Gabenor BNM sejak tahun 2000 pernah mengeluarkan satu kenyataan yang kata dia nafi tahu kewujudan dana atau tahu mengenai apa-apa transaksi dalam akaun saya, termasuk dana yang dikatakan ringgit Malaysia 2.6 bilion itu. Masa itu saya amat hairan kenapa dia boleh cakap begitu, sedangkan dia yang nasihat saya untuk buka akaun atas nama saya sendiri dan bukan atas nama parti untuk menerima dana asing tersebut. Dan mana mungkin seorang Gabenor BNM boleh tidak tahu apabila dana asing berjumlah berbilion masuk ke dalam akaun bank atas nama Perdana Menteri, sedangkan setiap transaksi besar dari luar negara perlu untuk kelulusan daripada Bank Negara Malaysia, kata bekas Perdana Menteri itu dalam satu catatan beliau di Facebook beliau pada hari ini. Sekian berita, terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita berjumpa lagi pada berita-berita yang akan datang. Bye-bye.